pada kita. Ada yang tak kena. Prime. Tuan. Cuba kamu perhatikan betul-betul kumpulan naskah Punjabi itu. Nampak macam askar British. Tapi yang belakang tu kenapa pendek? Kamu perhatikan senjata mereka. Itu bukan pistol British. Itu pistol Jepun jenis 44. Maklumkan kepada semua anggota kita, bersiap sedia. Baik tuan. Tunggu arahan tembakan daripada saya. Baik tuan. What happened to your brigade? We were captured by the enemy at Pasir Laba, sir. Well, you are going to be with me at the moment. Prime. Tuan. Bawa askar Punjabi ini ke Seksyen 2 yang kekurangan anggota. Maklumkan kepada semua, jangan terlalu bersukaria. Kita mungkin akan menghadapi ancaman musuh yang lebih besar.